Promosi dan jualan produk Kraf kini sedang berlangsung di Kompleks Kraf Kuala Lumpur, Jalan Conlay sehingga 7 Mac 2011. Lebih 500 usahawan menawarkan produk Kraf tempatan. Kunjungi Hari Kraf Kebangsaan 2011 mulai 10 pagi hingga 10 malam. Tempat letak kereta dan pengangkutan percuma disediakan. Rebutlah peluang keemasan setahun sekali untuk menyokong industri kita. Datanglah beramai-ramai, masuk percuma.